kita orang nak pergi ke level 8. Hari ni kerja dengan bos besar ni. Hai. Jadi kita buat live TikTok. Ada orang teman Mami hari ni pergi work. Tengok budak tu. But this is giant. You love giant satay? That why not? I'm feeling la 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 la. No country. That one is it's so not so nice lah because jangan tekan, nanti tak boleh orang tekan lah. Nah. Ya Allah. Ya Allah.